So aku nak buat kuih getas. Kuih getas dalam dia ciwi, luar dia disalut dengan gula. Memang best buat minum petang. Jom kita cuba dalam 2 minit satu resipi bersama Cik Sayang. Caranya kita perlukan dalam 2 cawan tepung pulut. Kemudian kita masukkan dalam setengah cawan tepung beras. Lepas tu kita masukkan dalam 1 cawan kelapa parut putih. Kemudian korang kacau kan bagi dia sekata. Sebelum kita masukkan campuran air dengan garam. Masukkan sikit-sikit sebab nanti kita nak dia lembik sangat. Ha, kita ulang step ni beberapa kali. Lepas tu kita bolehlah sambung uli tepung ni slow-slow. Sampailah kita dapat bentuk bulat lebih kurang macam ni. Lepas tu korang letakkan dahulu. Lepas tu bila nak goreng nanti, barulah korang perlu pinjik-pinjikkan sikit guna jari. Dapatlah bentuk macam oval ni yang nipis. Lepas tu masukkan dalam minyak yang telah kita panaskan. Gorenglah dia satu persatu. Kemudian kita bolehlah balik-balikkan kita punya kuih getas ni sebelum kita angkat. Bila permukaan luar dia dah garing. Kemudian untuk gula dia, kita perlu dalam setengah cawan brown sugar dan masukkan dalam 1/4 cawan gula pasir. Kemudian kita masuk sedikit saja air dalam 2 atau 3 sudu besar macam tu, dan juga sedikit saja garam. Lepas tu kita bolehlah cairkan dia. Lepas tu dia nampak mendidih, nampak pekat, kita boleh masukkan kuih getas kita. Kemudian kita boleh tutup api sebab kita nak bagi kering. Kita nak bagi dia macam berhabuk sikit. Korang kacau lah sampailah dia berhabuk. Pastikan tutup api ya. Lepas tu kita bolehlah hidangkan kita punya kuih getah ni. Kuih getah ni dalam dia ciwi, luar dia memanglah sedap, crispy. Korang kena cuba dekat rumah. Kuih getah ni makanan tradisional yang korang kena cuba dekat rumah. Buat minum petang, rasa dia memang terbaik. Korang kena cuba. Selamat mencuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi.